Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ahlan wa sahlan. Selamat datang ke kuliah muamalat fik muamalat. Uh, hari ini kita akan membincangkan tentang pandangan Islam terhadap muamalat ataupun transaksi kewangan. Ini merupakan kuliah yang kedua. Dalam kuliah yang pertama kita telah membincangkan tentang takrif uh, fiqh uh, dan takrif muamalat. Jadi fiqh muamalat atau fiqh muamalat ini terdiri daripada dua perkataan iaitu uh, fiqh bahasa Arabnya uh, fiqh kemudian uh, al muamalat. Jadi ada dua perkataan di situ fiqh dan juga muamalat. Kemudian uh, kita telah membincangkan tentang istilah-istilah lain yang ada kaitan dengan fiqh muamalat seperti istilah ekonomi Islam, istilah muamalat dalam konteks peradaban, uh, sistem kewangan, undang-undang sivil dan undang-undang perdagangan kerana fiqh muamalat ini tidak berdiri dengan sendiri. Ya. Maksudnya dia ada kata, kaitan dengan yang lain. Fiqh mu'amalat amal, ini adalah sebahagian daripada sistem ekonomi Islam. Dan mu'amalat juga tidak boleh uh, lari daripada uh, konsep uh, peradaban. Dan juga fiqh mu'amalat ini juga ada kaitan dengan uh, sistem kewangan. Dan juga ada kaitan dengan undang-undang civil dan undang-undang perniagaan. Uh, jadi boleh sahabat-sahabat uh, boleh merujuk kepada kuliah satu fik muamalat. Jadi insya-Allah hari ini kita akan bersambung kita sambung perbincangan kita tentang pandangan Islam terhadap uh, muamalat ataupun transaksi kewangan. Jadi dalam bab uh, uh, fiqh muamalat ini kita akan membahaskan tentang apakah pandangan Islam ya terhadap muamalat itu. Jadi kita bincangkan daripada empat aspek pandangan Islam yang pertama iaitu Islam tidak menetapkan proses transaksi dalam masyarakat dan yang kedua Islam datang dengan peraturan yang berbentuk universal dalam proses uh, urus niaga dan ketiga, Islam uh, mengaitkan urusan transaksi uh, muamalat ini dengan aspek iman dan aspek uh, akhlak dan yang keempat Islam mengaitkan urusan transaksi dengan uh, tujuan sebenar syariah dengan maqasid syariah jadi uh, kita mulakan perbincangan kita dengan pandangan yang pertama pandangan Islam tentang mu'amalat. Yang pertamanya, Islam tidak menetapkan uh, proses uh, mu'amalat uh, dalam uh, masyarakat. Ketika <coughs> kedatangan Islam, eh, um, masyarakat Arab di Semenanjung Arab pada masa itu uh, telah pun terlibat dengan bentuk uh, muamalat ataupun transaksi kewangan gimana masyarakat Islam masyarakat Arab eh? masyarakat Arab pada masa kedatangan Islam itu sama seperti bangsa manusia yang lain yang mempunyai uh, kehidupan ya yeah? yang mempunyai kehidupan bermasyarakat yang bertamadun, ya, mempunyai rangkaian dan juga hubungan politik dengan masyarakat dan negara yang lain, mempunyai uh, si, so, suasana sosioekonomi dan kontrak sivil serta juga ada uh, muamalat ataupun uh, urus niaga kewangan ini ya. Sesama mereka dan juga sesama uh, kabilah yang lain. Uh, dan ini berdasarkan kehidupan sosial dan entiti mereka pada masa itu yang bersifat primitif dan bangkit untuk uh, bersekutu. Maksudnya ada konsep persyarikatan, ada konsep perkongsian uh, dan ada konsep berjual-beli, uh, sewa-menyewa memberi hutang kepada orang lain serta berdagang ya, dalam urusan perdagangan dan perniagaan. Juga masyarakat Arab pada masa itu melakukan kontrak dan perjanjian ya, dalam urus niaga, jual-beli dengan mempunyai peraturan-peraturan yang tertentu ya, mematuhi tuntutan yang tertentu dan juga uh, tunduk kepada uruf ya dan hukum adat uh, semasa itu yang diguna pakai di kalangan mereka yakni di kalangan masyarakat Arab ya jadi Islam datang dan uh, pada ketika itu mendapati dalam kalangan orang Arab itu sudah ada terdapat uh, urusan perdagangan di mana mereka orang-orang Arab pada ketika itu mempunyai gedung-gedung perniagaan mempunyai pasar-pasar dan mereka sudah pun melaksanakan uh, pelbagai bentuk kaedah jual beli sesama mereka pelbagai bentuk uh, transaksi dan kerjasama dalam bidang uh, perniagaan dan perdagangan ya di mana mereka pada ketika itu terdapat pusat-pusat perdagangan uh, yang utama seperti di uh, di Syam, ya. Uh, mereka juga uh, memiliki dan uh, menjual uh, beli saham, ya, dengan memperkenalkan uh, jual beli saham itu melalui sektor pertanian, uh, sektor dengan cara perdamaian, ada juga konsep pinjaman, konsep kadaian, konsep pemberian hadiah, sewaan, royalti, penyerahan sesuatu barangan, jaminan dan perusahaan. Jadi nak dinyatakan di sini bahawa semasa kedatangan Islam itu, masyarakat Arab sudah ada perset ya, uh, muamalah sudah berlaku uh, muamalah ataupun transaksi uh, kewangan pada masa itu uh, ini ini dikuatkan dengan apa yang diriwayatkan daripada As-Sa'id bin Abi As-Sa'id Al-Mahzumi radhiyallahu anhu ketika mana beliau berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada semasa hari pembukaan kota Mekah. Katanya, Kunta syariki fani'mas syarik la tumari wa la tudari. Kamu ya Rasulullah adalah rakan kongsi saya. Dan sebaik-baik rakan kongsi. Tidak banyak kerana atau menimbulkan masalah. Dalam riwayat yang lain, kunta syariki fil jahiliyah. Yang bermaksud maksud uh, kamu adalah rakan kongsi ku semasa jahiliyah. Maksudnya apa? Dia menunjukkan bahawa berakan kongsi dalam perniagaan telah pun sabit dan wujud semasa sebelum kedatangan Islam lagi. Ibn Hisham meriwayatkan ketika sedang uh, berbicara mengenai perkahwinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan Sayyidatina Khadijah binti Khuwailid beliau menegaskan bahawa Sayyidatina Khadijah binti Khuwailid adalah seorang pedagang yang kaya yang memiliki kedudukan yang baik dan harta yang banyak beliau mengupah ramai lelaki dalam urusan wangnya dan bermudarabah dengan mereka untuk sesuatu yang dia buat untuk mereka. Daripada Ibnu Abbas, beliau berkata, yakni Ibnu Hisham berkata, Nabi datang kepada mereka dan menawarkan kepada peginda kurma yang telah mencecah masa dua dan tiga tahun. Dan peginda bersabda maksudnya, Barang siapa yang memajukan sesuatu maka timbanglah berat sesuatu itu dengan cara yang diketahui hingga kepada satu jangka masa yang diketahui. Jadi semua nas ini menunjukkan bahawa bangsa Arab telah mengetahui kedudukan ataupun amalan tentang amalan kontrak ataupun akad dalam urus dalam urusan terong uh, rakan kongsi ya dan uh, dalam urusan uh, sewaan mudarabah dan perdamaian iaitu ia merupakan contract-contract uh, ya uh, yang telah diperakui oleh ajaran Islam kerana realiti kehidupan secara praktikal ya apabila tidak boleh berjaya dengan cemerlang tanpa adanya perkara-perkara tersebut ya, Sebab uh, realitinya uh, oh, setiap manusia memerlukan antara satu sama lain jadi ya, tidak tidak boleh uh, hidup secara bersendirian eh, mesti bermuamalah sesama uh, manusia mesti berlakunya uh, muamalah kerana manusia tidak boleh Uh, seorang individu itu uh, memenuhi keperluan sendiri ya jadi uh, dalam uh, kehidupan yang praktikal ya, terasa perlu berurus niaga dengan orang lain untuk memenuhi uh, keperluannya misalnya kalau kita perlu uh, makanan ya, kita perlu contoh nasi kita perlu bermuamalah ya. sama ada kita pergi membeli beras balik memasak ataupun kita pergi beli nasi yang sudah siap contohnya. Right? dan hal hal lain apabila kita memerlukan rumahnya akan berlaku proses jual beli di mana mungkin rumah itu disediakan atau dibina oleh pihak lain dan satu pihak akan membeli daripada pihak yang um, membina dan menjualnya jadi konsep-konsep uh, muamalah seperti uh, perkongsian sewaan mudarabah Ya, uh, uh, pinjaman, ya, uh, ataupun uh, dalam konsep Islam kita sebut financing, ya, pembiayaan. Ini adalah perkara-perkara asas dalam kehidupan sama ada dalam pada masa dahulu, pada masa uh, kedatangan Islam dahulu, ataupun uh, pada masa sekarang, ya. dan kita dapati pada masa sekarang konsep-konsep um, yang digunakan. Um, terdapat konsep-konsep baru yang yang yang, yang uh, digunakan pada masa sekarang yang mana mungkin pada masa tersebut tidak wujud. Uh, jadi uh, secara realitinya uh, hidup, uh, untuk kita menjalani kehidupan dengan berjaya dengan cemerlang uh, perlulah, uh, ya? perlulah ada muamalah perlu ada muamalah iaitu transaksi kewangan. Pada masa yang sama, Islam telah menyedia dan meletakkan ketetapan, peraturan, kawalan dan syarat dalam melangsungkan kehidupan itu. Jadi, kedatangan Islam ini bertujuan untuk melakukan sesuatu ya, mengikut syariat yang ada tujuan-tujuan yang tertentu Ya, jadi dalam ada ada ketetapan, ada peraturan, ada syarat dalam kita bermuamalah supaya tujuan pihak-pihak yang terlibat dalam kontrak tersebut dapat menjaga kepentingan batasan hukum Allah dan Rasulnya. Sebaliknya, kita mendapati bahawa Islam melarang transaksi yang melibatkan mengambil harta orang lain, dan makan wang orang lain secara tidak sah. Uh, seperti riba, monopoli, penipuan dan eksploitasi. Jadi dengan kedatangan Islam itu uh, Islam melarang uh, uh, elemen elemen-elemennya tertentu seperti riba, gharar, maisir, uh, monopoli uh, ataupun ikhtikar ya dan usul-usul lain seperti penipuan, uh, paksaan ini untuk menegakkan uh, keadilan dan untuk mencapai masalah uh, kebaikan kepada uh, manusia itu sendiri. Allah berfirman di dalam uh, surah Al-Baqarah ayat 278 A'udzubillahi minasyaitanir rajim Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin Wahai orang-orang yang beriman bertakwalah kamu kepada Allah dan tinggalkanlah yakni jangan menuntut lagi saki baki yang masih ada pada orang yang berhutang itu yakni saki baki riba yang masih ada pada orang yang hutang itu jika benar kamu orang-orang yang beriman. Ayat uh, 278 surah Al-Baqarah. Sementara dalam ayat 10 surah An-Nisa pula Allah berfirman A'udz billahi minasyaitanir rajim innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulma Inna ma ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira Yang bermaksud sesungguhnya orang-orang yang memakan harta anak yatim Secara zalim, nisaya mereka sebenarnya memakan api dalam perut mereka Dan mereka akan masuk ke dalam api neraka Bermaksudnya di sini terdapat larangan-larangan yang disebut dalam al-Quran iaitu dalam melalui surah al-Baqarah ayat 278 ini Allah melarang riba dan dalam surah An-Nisa ayat 10 ini Allah melarang melakukan kezaliman termasuk memakan harta anak-anak yatim secara zalim daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melarang penjualan tali pengikat seperti dalam hadisnya yang bermaksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melarang penjualan tali pengikat ia adalah salah satu teknik penjualan yang dilakukan orang-orang pada zaman jahiliah iaitu penjualan tali pengikat ni maksudnya jualan organ yang ada dalam perut unta yang masih hidup. Jadi itu dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata yang bermaksud bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang penjualan batu kerikil dan penjualan secara gharar iaitu yang menang, mengandungi tipu, tipu daya. Sementara itu Ibnu Umar radhiyallahu anhu pula berkata naha Rasulullah sallallahu naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anin najash. Rasulullah melarang penjualan najash. Apa dia najash? Iaitu tambahan kenaikan harga komoditi yang ditawarkan daripada harga asal untuk dijual. Bukan untuk dibeli. Ia tidak lain melainkan tindakan itu untuk menipu dan memperdaya orang lain. Jadi prinsip asas dalam Islam amat jelas dalam memperbaiki dan mendidik setiap urusan berkaitan dengan muamalat atau transaksi kewangan itu prinsip yang mengutamakan maslahah yang kekal sama mengutamakan maslahah ya, kebaikan dan mengelak daripada semarang kemudaratan yang terdapat padanya atau yang membawa kepada apa jua bentuk ke kebinasaan. Seperti tindakan menyanggah sesetengah pihak yang berusaha menafikan fadilat dan kelebihan yang terdapat pada ajaran Islam. Menolak sebarang usaha yang cuba menggagalkan kerjasama dalam perkara kebaikan dan takwa. Jadi Islam sentiasa memberi utamaan dalam perkara yang terdapat padanya masalah. Jadi dalam Islam sebarang bentuk muamalat ya, ataupun amalan yang membawa kepada masalah digalakkan, disokong ya, dan dianjurkan. Tetapi mana-mana unsur yang membawa kepada kemusnahan mafsadah, kerosakan kemudaratan ataupun bahaya uh, ditolak oleh Islam. Uh, itu konsepnya. Iaitu uh, prinsip meletakkan segenap uh, kebaikan yang memberi manfaat mengatasi perkara yang sia-sia. Itu yang ditekankan oleh Islam. Pandangan yang kedua. Pandangan Islam ya, eh? pandangan Islam tentang um uh, muamalat uh, yang uh, yang kedua Islam datang dengan peraturan berbentuk universal dalam proses urus niaga hukum berkaitan fik muamalat adalah disandarkan pada perundangannya berdasarkan aturan kaedah yang umum yang universal ia tidak membahaskannya secara terperinci di antara kaedah atau peraturan ini adalah uh, kepuasan antara dua orang yang melakukan uh, transaksi kejernihan jiwa memenuhi segenap perjanjian kontrak melarang penipuan melarang riba melarang perjudian mencegah ketidakadilan dan kewajipan untuk berlaku adil. Jadi kita akan cuba bahaskan hmm, mengenai kaedah dan peraturan ini. Pertama, kepuasan dan kejernihan jiwa. Sistem mu'amalat dalam syarat Islam berdiri atas asas keredoan dan kepuasan. Sebarang kontrak tidak boleh dijalankan melainkan dengan adanya asas berkenaan. Iaitu asas uh, saling... Uh, rido meredoi Jadi pihak yang terlibat dengan eh uh, sebarang muamalat itu mestilah eh uh, saling redo meredoi dan uh, tidak ada paksaan, uh, tidak ada penipuan uh, dan juga mesti mendatangkan kebaikan ya, kepada kedua-dua pihak, kepada semua pihak. Jadi Allah menyebut dalam Al-Quran dalam surah An-Nisa ayat 29. Ta'ud billahi minasyaitanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ala illa an takuna tijaratan antaradim minkum. Wahai orang yang beriman, janganlah kamu makan, yakni gunakan harta-harta kamu sesama kamu dengan jalan yang salah. Yakni tipu, judi dan sebagainya, kecuali dengan jalan perniagaan yang dilakukan secara suka sama suka di antara kamu. Jadi ada perkataan antara dimingkum. Jadi itu asas. Ya, Uh, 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 kaedah ya kaedah eh uh, iaitu mesti ada taraw, antarad minkum ya, ada redha meredai ya dan firman Allah lagi <coughs> wa la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil <coughs> wa بِهَا إِلَى ila al-hukkam مِنْ أَمْوَالِ النَّاسِ min amwalin nas min amwalin nas bil wa antum ta'lamun Allah sebut wa la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. dan janganlah kamu makan atau mengambil harta orang lain di antara kamu dengan jalan yang salah wa tudlu biha ilal hukam litakulu fareqam min amwalin nas bil is dan jangan pula kamu mengkundulkan harta kamu yakni memberi rasuh kepada hakim-hakim kerana hendak memakan atau mengambil sebahagian daripada harta manusia dengan is dengan berbuat dosa wa antum ta'lamun padahal kamu mengetahui salahnya Ibnu Al-Arabi ketika menafsirkan ayat-ayat tersebut menegaskan bahawa terdapat dalam ayat-ayat berkenaan sejumlah dari kaedah dan asas muamalat dan asas pengimbangan dalam urus niaga Ia termasuk larangan dalam bermain judi, menipu, marah yang keterlaluan, melanggar hak yang mengakibatkan ketidakwujudan kejenihan jiwa dan kepuasan hati pada urus niaga yang dijalankan. Ini termasuk urusan uh, jual-beli pelacur mengenakan harga melampau pada minuman alkohol, uh, rasuah dan sebagainya ia menepati sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud tidak halal bagi seorang muslim mengusahakan hartanya melainkan pada sumber yang diketahui melalui kejernihan jiwa tentangnya yang kedua memenuhi segenap perjanjian kontrak jika suatu kontrak ataupun akad dalam urus niaga dianggap sebagai alat menyempurnakan tuntutan muamalat, maka sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala mewajibkan ke atas setiap kaum muslimin memenuhi perjanjian mengadakan akad yang sah menurut rukun dan syaratnya Allah Subhanahu Wa Taala berfirman <tuh> dalam ayat 1 surah al-maidah ya ayyuhallazina amanu bil biluqud wahai orang-orang yang beriman sempurnakanlah perjanjian-perjanjian ketika mengadakan kontrak ayat 1 surah al-maidah perjanjian uh, mengadakan kontrak bersifat umum merangkumi Uh, kontrak atau akad jual beli, pajakan, syarikat, akad-akad uh, yang lainlah, wakaf dan lain-lain. Yang ketiga, larangan dari melakukan penipuan dalam urusan jual beli. <tuh> Ibnu Umar radhiyallahu anhu meriwayatkan dengan katanya lah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai' Rasulullah melarang segenap peniagaan yang terdapat padanya unsur penipuan al-gharar atau penipuan adalah sesuatu uh, al-gharar ini maksud uh, ketidakpastian eh, adalah sesuatu yang diperoleh dengan berisiko as al mendefinisikan Al-Ghara sebagai satu akibat yang tersembunyi. Hadis yang disebut di atas adalah terlalu umum yang merangkumi semua bentuk jual-beli yang terdapat padanya unsur Ghara. Dr. Siddiq al telah membahagikan unsur Ghara kepada dua, bahagi, dua bahagian. Sebenarnya, Pertama goro dalam bentuk lafaz kontrak. Goro dalam bentuk lafaz kontrak merangkumi dua penjualan dalam satu urus niaga. Penjualan gerabak dan penjualan kerikil, penjualan dalam bentuk pembungkusan dan penjualan atas talian melalui kontrak yang tergantung. Dan penambahan dalam kontrak urus niaga. Dan yang kedua, ghara yang berlaku di tempat akad atau kontrak itu ia terjadi disebabkan beberapa keadaan. Contohnya ketidaktahuan atau ketidakpastian mengenai los, los, lokasi sebenar kedai. Beli suatu barang, tak tahu kedai itu kat mana. Bentuk kedai, jenis kedai, perihal kedai, jumlah kedai, jangka masa kedai yang telah digunakan tidak pernah melihat kedai, ketidakupayaan untuk menghantar kontrak yang tidak wujud dan sebagainya. Itu adalah uh, gara yang berlaku di tempat uh, kontrak ataupun akad. Yang keempat, larangan dari melakukan riba Allah menyebut di dalam uh, Al-Quran. A'udhu Billahi Minash Rajim. Ya ayuhal ladhina Amanu. لا تأكل الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون صدق الله العظيم surah ali imran ayat 130 yang bermaksudnya wahai orang-orang yang beriman janganlah kamu memakan riba dengan berlipat kali ganda dan bertakwalah mudah-mudahan bertakwalah kepada Allah mudah-mudahan kamu beruntung. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu menegaskan bahawa hadis Nabi ada menyatakan la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akila riba wa mawkilahu wa katibahu wa syahidai. Maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melaknat atau yang ni mengutuk orang yang memakan riba orang yang membayarnya menulisnya yang ni menulis riba dan yang menjadi saksi pada perbuatan riba dan terkutuk itu apa maksud riba riba menurut bahasa ialah sesuatu tambahan dan menurut istilah ilmu fiqh ia adalah lebihan atau tambahan percuma sebagai pertukaran untuk mengesahkan syarat bagi salah satu daripada dua pihak yang berkontrak. perkara pertama yang diharamkan Allah dari amalan riba ialah riba yang diamal dan yang dilakukan oleh masyarakat jahiliah seperti yang disebut dalam firman Allah innamal bay'u mithlu riba bahawa sesungguhnya jual beli itu sama dengan riba surah al-baqarah ayat 275 seperti kata dua yang diberikan oleh pemiutang kepada individu yang berhutang sama ada anda bayar tunai atau terpaksa bayar berlipat kali ganda jika bertanggung Adapun berdasarkan sunnah Nabi SAW diberitakan bahawa baginda mengharamkan riba pada zaman pra-Islam, pada zaman jahiliah lagi. Iaitu semua urusan perniagaan yang mengandungi unsur tambahan tanpa diberi pampasan dalam urusan penjualan. Sebenarnya itu Nabi SAW ada Uh, bersabda Az-zahabu bil-zahabi wal-fiddatu bil-fiddati wal-buru bil, bil, bil tamri wal bil bi sawa'an sawain yadan yadin Maksudnya emas dengan emas perak dengan perak, gandum dengan gandum, bali dengan bali, kurma dengan kurma dan garam dengan garam, penjualan yang sama jenis tangan ke tangan. Yang kelima, larangan dari bermain judi. Firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصد wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salah fahal antum muntahun maksudnya wahai orang-orang yang beriman sesungguhnya meminum khamar yakni arak berjudi berkorban untuk berhala mengundi nasib dengan panah adalah perkara buruk termasuk peraturan termasuk perbuatan syaitan maka jauhilah perbuatan-perbuatan itu agar kamu mendapat kejayaan sesungguhnya syaitan itu bermaksud hendak menimbulkan permusuhan dan kebencian di antara kamu lantaran khamar ataupun arak dan berjudi itu dan menghalangi kamu daripada mengingat Allah dan semayang. Maka adakah kamu hendak berhenti? Ayat 90 dan 91 Surah Al-Ma'idah. Sehubungan dengan itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada menegaskan di dalam hadisnya wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam man qala li sahibihi ta'al aqamaruka falyatasaddaq sesiapa yang berkata kepada temannya ta'al mai sini ya untuk berjudi adalah adalah lebih baik dia melakukan sedekah Imam An-Nawawi pada mensyarahkan hadis Imam Muslim ini mengenai bab yang sama telah menukilkan bahawa Imam Al-Khattabi menyatakan menurut pandangan kebanyakan ilmuan yang dipercayai bersedekah dengan seberapa jumlah yang mampu dengan kadar atau anggaran nilai yang mahu diperjudikan. Al-Qimar atau bermain judi menurut istilah fiqh secara logik Perjudian adalah bermain dengan apa yang diambil oleh pemenang daripada yang kalah. Tak kiralah siapapun yang menang atau yang kalah. Atau dengan lain perkataan, sesuatu pemilikan yang diperolehi secara tidak benar yang mengundang pelbagai bahaya Ia lebih khusus atau menjurus kepada penipuan atau gharar kerana setiap perjudian itu adalah penipuan tetapi bukan semua penipuan itu perjudian kerana terdapat di sana pelbagai bentuk kontrak yang ada padanya unsur-unsur gharar yang tidak boleh kita katakan gharar itu sebagai perjudian jadi Islam mencegah semua bentuk muamalat urus niaga termasuk perjudian Begitu juga semua jenis permainan yang mengandungi unsur perjudian. Setiap peserta dalam pertandingan suatu permainan tidak yakin akan menang dan ragu-ragu antara menang dan kalah namun mereka tetap menawarkan deposit dengan nilai yang diketahui sebelum permainan bermula. Itu itu konsep perjudian yang dilarang dalam Islam. Yang keenam larangan berlaku zalim. بدل قضاء انطق بلاكو الله سبحانه وتعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد ارسلنا رسولا لقد ارسلنا رسولنا بالبينات وانزلنا معهم الكتاب والميزان لليوم والميزان ليقوم الناس بالقسط Laqad arsalna rusulana bil bayyinat. Demi sesungguhnya kami telah mengutus rasul-rasul kami dengan membawa bukti-bukti dan mukjizat yang jelas nyata. Wa anzalna ma'ahumul kitab dan kami telah menurunkan bersama-sama mereka kitab suci dan keterangan wal mizan dan keterangan yang menjadi neraca neraca keadilan li yaquma an bil qist supaya manusia dapat menjalankan keadilan ayat 25 surah al hadid firman Allah taala lagi a'udzu billahi rajim ya ayyuhallazina amanu كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى هو أقرب للتقوى وهي أرى إيمان يا أيها الذين آمنوا Wahai orang-orang yang beriman, kunu qawwamin lillah. Jadilah kamu sebagai penegak keadilan kerana Allah. Syuhada abil qist ketika menjadi saksi dengan adil. Wala yajrimannakum dan janganlah kebencianmu terhadap suatu kaum wala yajrimannakum syana'anu qaumin ala alla ta'dilu dan janganlah kebencianmu terhadap satu kaum mendorong kamu untuk berlaku adil ya'dilu huwa aqrabu littaqwa berlaku adillah kerana ia yakni adil itu lebih dekat kepada taqwa ayat 8 surah al-maidah dalam ayat yang lain pula Allah berfirman wala tabhusu anna asya'ahum dan janganlah kamu kurangkan bagi manusia barang-barang takaran -barang, dan timbangannya ayat 85 Surah Al-Aqraf Dalam perkara ini Rasulullah sallallahu wasallam menyebut dalam sebuah hadisnya yang bermaksud darah dan harta kamu sama suci diharam haram ditumpahkan dan diambil secara tidak adil. Seperti haramnya dilakukan pada hari ini, bulan ini dan di negeri ini, yakni Mekah. Darah dan anggota kamu sama suci. Haram ditumpahkan dan diambil secara tidak adil. Seperti haramnya dilakukan pada hari ini, bulan ini dan di negeri ini, Mekah hadis tersebut didatangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada tahun ke-10 Hijrah pada haji perpisahan Hajjatul Wida yang dikenali sebagai khutbah terakhir baginda sallallahu alaihi wasallam larangan dari melakukan kezaliman dan wajib melakukan keadilan merupakan arahan dan tuntutan yang wajib dipelihara oleh setiap kaum muslimin dalam melaksanakan muamalat atau transaksi kewangan yang membabitkan uh, jual beli, sewa, perdagangan, pelancongan, perkongsian bisnes, um, hadiah wakaf, uh, musyarakah dan sebagainya. Islam melarang melakukan pelbagai kesalahan dalam muamalat atau urus niaga hingga berlaku ketidakadilan yang ditanggung oleh satu pihak dan melarang untuk menipu dan terus menipu dalam penjualan kerana ketidakadilan, ketidakadilan akibat daripada kesalahan yang dilakukan tersebut. Memberi fokus serta perhatian pada peraturan umum dalam bidang transaksi sesungguhnya ia membuka jalan bagi para mustahid dan para ahli hukum untuk membuat istihad dalam isu-isu kontemporari yang muncul di mana tidak ada nas daripada Al-Quran atau As-Sunnah. Jadi dalam dunia kontemporari ini terdapat uh, wujudnya konsep-konsep baru dalam muamalat seperti uh, e-dagang, e-wallet uh, uh, dan dan sebagainya yang mana perlunya uh, istihad dalam menentukan uh, keharusan ya pelaku muamalat tersebut boleh ke tak boleh. Dan juga dalam mengaitkannya dengan masalah, jadi kerana Islam mendatangkan peraturan umum ini, jadi terdapat ruang yang luas untuk para mujtahid ya, untuk membuat istighath dalam sama ada menentukan dalam menentukan sama ada sesuatu itu, itu harus atau sebaliknya. Yang ketiga Islam kaitkan urusan muamalat dengan aspek akidah dan juga aspek akidah dan juga aspek akhlak. Jadi dan uh, uh, yang pertama aspek akidah Islam merupakan pegangan hidup yang menyeru uh, setiap uh, muslimin untuk berpegang kepada aspek akidah ya yang merupakan tunjang dalam agama. Malah menuntut setiap orang Islam mengimani sedalam-dalamnya uh, tentang uh, aqidah bertepatan dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala, "A'udz Billahi min rajim, wa ma arsalna min qablika min Rasulin illa Nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun sadaqallahul azim maksudnya dan kami tidak mengutus seseorang rasul pun sebelum engkau Muhammad melainkan kami wahyukan kepadanya bahawa tidak ada tuhan yang berhak disembah selain Allah maka sembahlah aku jadi rukun akidah atau lebih dikenali dengan rukun iman dalam ajaran Islam adalah beriman kepada Allah, para malaikatnya, kitab-kitabnya, rasul-rasulnya, beriman dengan hari akhirat dan beriman dengan kodok dan kodarnya. Pada perkara beriman kepada Allah SWT, Allah telah mengarahkan Nabi-Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk memimpin manusia untuk ke arah mentauhidkan atau mengesahkan Allah. Allah lah Tuhan yang mengurus takdir alam ini dan apa yang ada di dalamnya. Allah lah sahaja Tuhan yang berhak disembah yang memiliki segala sifat kesempurnaan suci daripada sebarang sifat kekurangan firman Allah a'ud billahi minasyaitanir rajim wa anna al masajida lillahi fala ta'budu ma'allahi ahada dan sesungguhnya masjid-masjid itu adalah untuk Allah maka janganlah kamu menyembah apapun di dalamnya selain Allah ayat 18 surah al jin firman Allah lagi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in hanya engkau lah yang kami sembah dan hanya engkau lah yang kami meminta pertolongan ayat 5 surah al-fatihah dalam ayat yang lain Allah berfirman a'udzubillahi minasyaitanir rajim لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ هُوَ الْمَسِيحُ ابْنُ مَرْيَمَ وَقَالَ الْمَسِيحُ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ اعْبُدُوا اللَّهَ رَبِّي وَرَبَّكُمْ إِنَّهُ مَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةَ وَمَأْوَاهُ النَّارُ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ laqad kafara alladheena qalu inna allaha thalithu thalathah wama min ilahin illa ilahu wahid sadaqallahu alazim maksudnya sesungguhnya telah kafir orang-orang yang berkata sesungguhnya Allah adalah al-masih putra maryam padahal Al-Masih sendiri berkata, Wahai Bani Israel, sembahlah Allah Tuhanku dan Tuhan kamu. Sesungguhnya orang yang mempersekutukan sesuatu dengan Allah, maka pasti Allah mengharamkan kepadanya syurga. Dan tempatnya ialah neraka. Tidaklah ada bagi orang-orang yang zalim itu seorang penolong pun. Sesungguhnya kafirlah orang-orang yang mengatakan bahawasanya Allah salah satu daripada yang tiga. Padahal sekali-kali tidak ada Tuhan yang berhak disembah selain Tuhan yang Esa. Ayat 72 dan 73 surah Al-Ma'idah. Pada perkara yang berkaitan dengan beriman kepada para malaikat Allah Subhanahu taala mengarahkan setiap orang yang beriman untuk mempercayai dan membenarkan kewujudan malaikat. Ada malaikat yang mempunyai sifat dan ciri-ciri yang tertentu yang ada pada mereka di mana mereka atau malaikat-malaikat ini adalah hamba-hamba Allah yang dimuliakan di sisi Allah malaikat ini tidak sekali-kali membantah menyanggah dan menentang perintah Allah mereka malaikat ini akan laksanakan tugasan mereka dengan baik mereka ini malaikat terdiri pada malaikat Jibril yang menurunkan wahyu uh, Israfil Mikail malaikat maut, malaikat yang membawa arash dan malaikat yang menulis segala perbuatan manusia. Adapun perkara yang berhubung dengan beriman kepada kitab-kitab ia menjadi tanggungjawab ke atas setiap orang yang beriman mempercayai bahawa Allah SWT telah menurunkan sebahagian kitab daripada langit yang bertujuan untuk memperjelaskan asas-asas mengenai persoalan akidah dan persoalan amal ibadat. Juga bagi menerangkan apa yang halal, apa yang haram. Kitab-kitab tersebut terdiri daripada kitab Taurat, Injil, Zabur, Suhuf atau lembaran-lembaran Nabi Ibrahim dan Al-Quran irman Allah taala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa anzalata tawrata wal Injil min qablu hudal lin nasi wa anzalal furqan dan dia Allah telah menurunkan Taurat dan Injil sebelumnya sebagai petunjuk bagi manusia dan dia yakni Allah menurunkan al-furqan yakni Al-Quran. Ayat 3 dan 4 surah Ali Imran. Dalam ayat yang lain Allah berfirman wa ataina Dawud Zabura. Dan kami yakni Allah telah memberikan kitab Zabur kepada Daud. Ayat 163 surah An-Nisa. Firman Allah Ta'ala lagi A'udhu billahi minas rajim Inna hadha lafis suhufil ula Suhufi Ibrahim wa Musa Maksudnya sesungguhnya ini Benar-benar terdapat Dalam kitab-kitab yang dahulu Iaitu kitab-kitab uh, Ibrahim dan Musa ayat 18 dan 19 surah al-a'la dalam perkara yang berkaitan beriman kepada rasul-rasul setiap individu dalam kalangan umat Islam diwajibkan untuk mempercayai bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah mengutus rasul-rasul untuk mengajak kaum dan umat mereka ke arah hidayah petunjuk ke jalan yang benar. Rasul-rasul merupakan insan-insan yang benar dengan ajaran yang diterima daripada Allah SWT untuk disampaikan kepada manusia yang ada di muka bumi ini dan menjadi tanggungjawab manusia seluruhnya untuk menerima ajaran yang dibawa dan disampaikan oleh para rasul dan menyaksikan bahawa mereka tidak mereka yakni rasul-rasul tidak menyembunyikan sesuatu kebenaran dan sama sekali rasul-rasul itu tidak berdusta terhadap Allah Subhanahu wa taala Adapun berkaitan dengan beriman kepada hari akhirat pula Allah Subhanahu wa taala mewajibkan ke atas setiap insan yang beriman untuk mempercayai bahawa Allah akan menghidupkan semula semua makhluknya terutama manusia setelah mereka mati di dunia dahulu Allah akan bangkitkan mereka dari alam kubur bagi menghadapi soal jawab dan hisab yakni perhitungan amal apa yang telah mereka lakukan semasa mereka hidup di dunia masing-masing eh uh, dapat menyaksikan amalan yang telah dilakukan, walaupun sebesar zarah sekalipun sama ada amalan baik atau sebaliknya bergantung kepada apa yang telah dilakukan semasa di dunia dahulu. Maksudnya balasan yang baik akan di amalan yang baik akan dibalas uh, dengan uh, balasan yang baik, yakni syurga dan amalan yang uh, tidak baik dibalas dengan balasan yang tidak baik yakni neraka setelah adanya hisab ya dan per perhitungan sementara dalam perkara berkaitan iman dengan qada dan qadar Allah pula Allah mewajibkan hamba-hambanya yang beriman untuk mempercayai atau beriktikad secara jitu dan padu bahawa Allah mengetahui segenap sesuatu sebelum ianya berlaku. Allah menghendaki sesuatu itu berlaku menurut ilmu dan peraturannya berdasarkan hikmah ilmu yang dimilikinya menurut asbab musababnya. Di mana tidak ada sesuatu pun yang boleh menyalahi atau menyanggah apa yang Allah putuskan. Sesungguhnya keadilan Allah SWT terselah dalam mengaitkan kesemua rukun iman yang enam itu. Antara amalan dan balasan. Ya, amalan baik dibalas baik. Amalan tidak baik dibalas dengan balasan yang tidak baik. Antara asbab dan musababnya Sesuatu yang berlaku itu ada sebabnya. Semua yang berlaku adalah ketentuannya. Ketentuan Allah sama ada yang baik atau yang buruk. Maka sifat sabar menjadi senjata kaum Muslimin dalam menghadapi ujian qadar dan qadarnya. Kerana sesuatu itu tidak akan berlaku melainkan apa yang telah tertulis kebergantungan mereka kepada Allah melalui sifat tawakal adalah tindakan yang sewajarnya dilakukan berasaskan kepada iman. Jadi dengan kesempurnaan iman inilah maka Islam telah membentuk dan memperkenalkan sistem muamalah dalam pertukaran transaksi. Ini kerana pada asalnya setiap harta itu adalah kepunyaan Allah manusia ini hanya diamanahkan untuk menguruskannya dengan sebaik mungkin kerana dia dan Allah adalah milik kepada bumi ha? adalah pemilik kepada bumi yang kita pijak ini Allah yang mencipta Allah yang menjadikan segala sesuatu Firman Allah Subhanahu wa taala, a'ud billahi minasyaitanir rajim. Huwallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Maksudnya dialah yang ni Allah yang menjadikan buat kamu segala apa yang ada di bumi. Ayat 29 surah Al-Baqarah firman Allah lagi Allahul ladzi khalaqas samawati wal ardh Allah lah yang menciptakan yang telah menciptakan langit dan bumi ayat 32 surah Ibrahim manusia yang waras secara automatik mengetahui bahawa pencipta segala sesuatu adalah pemiliknya Begitu juga mereka suatu produk berhak memilikinya daripada orang lain. Cara logik ini diterangkan dalam ayat-ayat Al-Quran yang menisbahkan pemilik sesuatu yang sebenarnya yang telah mencipta apa yang di bumi, apa yang ada di bumi ini adalah milik Allah. Subhanahu wa ta'ala sebagaimana Allah sebut dalam Al-Quran Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma Maksudnya dan milik Allah lah kerajaan langit dan bumi dan apa yang ada di antara keduanya ayat 17 surah al-maidah firman Allah lagi lillahi Lillahi mulkus samawati wal ardi wa ma fiihin Milik Allah kerajaan langit dan bumi dan apa yang ada di dalamnya Ayat 120 Surah Al-Maidah Dalam ayat 6 Surah Taha Allah berfirman A'ud billahi minasyaitanir rajim lahu ma fis samawati wa ma fil ardh wa ma bainahuma wa ma tahta miliknya lah yakni milik Allah lah apa yang ada di bumi apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi apa yang ada di antara keduanya dan apa yang ada di bawah tanam. Jadi ayat-ayat ni jelas menunjukkan bahawa manusia bukanlah pemilik sebenar harta yang ada di tangan mereka. Malah bukan juga sebagai rakan kongsi dengan Allah. Malah Allah lah pemilik tunggal yang mesti diimani oleh setiap umat Islam. Allah berfirman dalam surah Al-Isra ayat 111. Wa wa lam yakul lahu syarīkun fil mulk tidak pula bagi Allah mempunyai sekutu dalam kerajaannya ayat 111 surah al-isra manusia ini hanya dilantik sebagai khalifah diamanahkan Allah untuk mengurus harta yang telah diberikan Kepadanya. Dengan sebaik-baiknya. Ya. Manusia ini yang memiliki harta. Perlu sedar bahawa harta itu adalah. Sebagai. Amanah. Ya. Amanah. Kerana pemilik yang sebenarnya adalah Allah. Subhanahu wa ta'ala. Allah <tuh> menyatakan dalam surah Al-Baqarah ayat 33. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلُ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً dan ingatlah ketika Tuhanmu berfirman kepada para malaikat aku yani Allah hendak menjadikan khalifah di muka bumi selanjutnya Allah menjelaskan wa fiqu mimma ja'alakum وَأَنْفِقُوا مِمَّا جَعَلَكُمْ مُسْتَحْلَفِينَ فِيهِ Dan infakkanlah di jalan Allah وَأَنْفِقُوا مِمَّا جَعَلَكُمْ Dan infakkanlah di jalan Allah sebahagian daripada harta yang telah dia menjadikan kamu مُسْتَحْلَفِينَ فِيهِ Menjadikan kamu sebagai penguasanya yakni amanah ayat 7 surah al-hadid berdasarkan ayat ini menunjukkan bahawa manusia hanyalah sebagai wakil Allah atau dianggap sebagai bendahari atau juga dalam ayat uh, 30 surah al-baqarah disebut surah Al-Baqarah disebut sebagai khalifah. Maka manusia ini mesti melaksanakan tugas menjaga harta dengan baik mengikut kehendak pemiliknya yakni Allah. Satu cerita menarik berlaku pada Al-A'rabi ketika ditanya, siapakah pemilik kambing yang dipeliharanya lantas beliau Al-A'rabi menjawab, ia adalah milik Allah yang dipinjamkan kepadaku. Begitu juga kisah yang berlaku kepada Imam Abu Hanifah. Setelah beliau, yakni Imam Abu Hanifah, menghimpun segala keuntungan perniagaannya, kemudian beliau mengagihkan keuntungan itu kepada tokoh-tokoh ahli hadis di zamannya. Beliau memberitahu mereka, janganlah kamu memuji melainkan hanya kepada Allah. Kerana ini bukanlah harta ku, tetapi hanya diberikan oleh Allah kepada ku. Bertitik tolak dari aspek akidah yang terangkum dalam keenam-enam rukun iman, datang seruan Al-Quran mengenai cara berusaha untuk mendapatkan sumber pendapatan yang halal dan cara membelanjakannya. Ia bersesuaian dengan seruan Allah dalam Al-Quran menerusi ayat 15 surah Al-Mulk. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Huwallazi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu mir wa ilayhi nushu. nushur Dialah Allah yang menjadikan bumi itu untuk kamu yang mudah dijelajahi maka berjalanlah di atas di segala penjurunya dan makanlah sebahagian daripada rezekinya dan hanya kepadanya lah kamu kembali setelah dipangkitkan. Firmannya lagi, wa anfiqu mimma ja'alakum fi dan infakkanlah di jalan Allah wa anfiqu Allah sebut Allah arahkan wa anfiqu dan infakkanlah di jalan Allah mimma ja'alakum sebahagian daripada harta yang dia telah menjadikan kamu mustahlafina fi dan dia telah menjadikan kamu sebagai penguasanya yakni sebagai amanah kata tu sebagai amanah ayat 7 surah al-hadid sehubungan so, itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda dalam sebuah hadis la tazulu qadama 'abdin yaumal qiyamati hatta yus'ala an arba an um an umrihi fi ma afnahu wa an almihi fi ma fa'ala wa an wa an malihi min ayna iktasabahu wa fi ma awfaqahu wa an jismihi fi ma abla Dua kaki seorang hamba tidak akan bergerak pada hari kiamat. La tazulu qadama abdin yawmal qiyamah. Dua kaki seorang hamba tidak akan bergerak pada hari kiamat. Hatta yus'ala an arba'in. Sehingga ditanya tentang empat perkara. An umrihi fima afnahu. Tentang umurnya di mana, uh, tentang umurnya Kemana dihabiskan wa an almihi fima fa'ala tentang ilmunya apakah yang dilakukan dengan ilmunya wa an malihi min ayna tasabahu. wa fima anfaqahu tentang hartanya daripada mana diperoleh harta dan ke mana dibelanjakan harta itu wa an jismihi bima ablahu dan tentang tubuh badannya untuk apa dilakukannya untuk apa digunakannya semua hadis yang tadi sama ada men, semua yang dinyatakan tadi ya, semua nas yang dinyatakan tadi sama ada ayat-ayat Quran ataupun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah untuk menegaskan bahawa persoalan ibadat mempunyai hubungan dengan akidah sehingga menjadikan setiap kegiatan muamalat amalan manusia bertitik tolak daripada pegangan kuatnya terhadap akidah. Jadi akidah dan mu'amalat ini tidak dapat dipisahkan. Seolah-olah akidah bagaikan CCTV yang memantau segenap kegiatan mu'amalatnya. Apa yang dimiliki oleh manusia sebenarnya adalah pemberian daripada Allah Taala untuk manusia untuk manusia itu mengurus dengan sebaik-baiknya mengikut peraturan ketentuan hukum dan peraturan Allah. Bertitik tolak daripada aspek akidah ini datang seruan Al-Quran yang menyeru umat Islam untuk menepati dan menunaikan janji-janji dalam setiap urusan kehidupan mereka. Seperti mana firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam surah Al-Maidah ayat 1. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu awfu bil 'uqud. Maksudnya wahai orang-orang yang beriman penuhilah yakni tunaikanlah janji-janji ayat 1 surah al-ma'idah menurut imam at-tabari dalam menafsirkan ayat ini menegaskan bahawa wahai orang-orang yang memperakui dan mempercayai keesaan Allah subhanahu wa ta'ala tunduklah kamu kepadanya kepada Allah dengan melakukan ibadat serta mentauhidkannya mentauhidkan Allah melalui sifat ketuhanannya. Begitu juga hendaklah kamu membenarkan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada setiap apa yang didatangkan kepada kamu daripada Tuhannya melalui syariat agama yakni agama Islam. Tunaikanlah janji-janji kamu yang telah kamu um, ...meterai... materai dengan sesiapa pun kerana Allah taala lillah taala menjadi tanggungjawab dan kewajipan kamu melaksanakan segala janji-janji walaupun terhadap diri kamu sendiri kerana ia juga adalah satu kefarduan dalam bentuk yang paling sempurna dan jangan kamu sekali-kali mengkhianati, memungkiri dan merosakkan janji yang telah kamu lakukan. Jadi itu dinyatakan oleh Imam At-Tabari dalam menafsirkan ayat ini yaitu ayat pertama surah Al-Maidah. Insya-Allah kita akan sambung dengan membincangkan tentang akhlaknya tadi kita dah membincangkan dengan tentang akidah hubungan antara akidah dan muamalat dan insya-Allah kita akan sambung uh, dengan membincangkan tentang uh, akidah dan juga peranan akidah ataupun kaitan akidah dengan uh, muamalat insyaallah wallahu taala a'lam aku qouli hadza wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh